Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini kita trip episode yang ketiga. Kita pergi platform 6 player daripada tim hutan semua ni, geng-geng hutan semua. Kita pergi laut. Trip Boko Biti. Okay, kita dah sampai. Sampai atau kita jalan. Let's go. Okay, semua dah masuk dah. Kita bersama Otai kita ni. Otai Cik Abu. Ni Tanjung orang ni. Orang Tanjung ni. Cik Abu. Otai kita. Puluh kali dah pergi laut. Cik Dol, Cik Najib, Cik Jabel, ni Legend Mark. Kita trip ke Boko Biti. Balik esok pukul 6. Okay, let's go. Okay, let's go. Hari ni 25 bulan 4. Bulan Ramadan. Kita cari laut dulu. Tongkol lah nak. Ikan. Start. Aduh. Belum. Kau. Jauhi.
Nampaklah, nampaklah. All right. Success. Bekok. Depan strike. Tahan dulu. Main dulu, tunggu kau. Double strike. Jambu strike. Jambu strike, triple strike. Gilis. Jangan kendur. Sentiasa tegang. Yo. Apa tinggi gigi kah? Ha? Layan cik bu, ilis. Tinggi. Siap bu, okey kah? Ha? Kau. Boleh ha? Boleh. Oh, alhamdulillah. Ada. Aduh.
Oi. Mahal. Ush. Tenggiri, alhamdulillah. Mantap. Jauh lagi. Apa? Tinggi. Macam? Hah? Macam tinggi. Itu apa tuh? Oh, tinggi juga. Eh, putus tinggi dah. Kena kena makan dah. Setengah. Kena sambar. Nah, pegang. Kena sambar apa? Oh, babi. Tinggi makan tinggi tu. Tinggi makan tinggi. Aduh, tinggi makan. Dekat-dekat. Apa? Lalu. Ini ya. Tali. Berahan bos. Oh, hei, bentuk emas. Tenggiri. Ya. Kena cukai tenggiri ya. Tenggiri dia hilang. Pas banyak ke tenggiri lah. Hui, putus.
Thank you.